Assalamualaikum. Hari ni saya nak share untuk Christmas. Apa jadi? Ya. Christmas 1.5 liter. Okey, 1.5 liter. Nampak ni? Bawah ni ada tulis 1.5 liter. Okey, kita cuba tengok. Dia nampak tak? Satu banyak liter. Okey. Atau ada 1.7 liter. Okey. So, di sini saya ada marble cake. Berat dia, okey, 300 gram. So, kita unboxkan cake ni. Kita unboxkan cake ni. Nak tunjukkan. Muat untuk satu bekas ni. Okay, ni saya beli kat Tesco je. Senang, ready untuk dimakan. So, kita masuk je. So, Zimat ni tak semestinya kita simpan ayam, ikan, udang untuk dalam fridge saja. Tapi kita juga boleh untuk simpan makanan ke. Macam sekarang saya buat, kita simpan kek. Okay. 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 Ngam-ngam je. Nampak tu. Okay. Ada lagi ruang sikit. Daripada luar pun boleh nampak. Tu yang paling best tu Fizimat ni. Sebab dia boleh nampak luar dan dalam je. Luar dan dalam. Daripada luar kita boleh nampak lah. Yang penting dia tak, kita tak simpan macam keropok ke benda-benda yang tu, sebab dia tak kedap udara. Okay. Okay. Bye.